Sang ibu ya? Happy baby. Hai, Dali. Hello. Hai, princess. Good morning. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai, Abia. Hai. Sayang. Ada apa ni? What is this? Baby. Oh, baby. Alah, pandainya kakak Aafiyah. Tengok-tengok Aafiyah balut dia. Pandainya Aafiyah balut dia. Dia sejuk tak? Dia sejuk. Sejuk balut. Cepat balut dia. Cepat. Dia sejuk. Baby dah pakai pampers ke? Baby dah pakai pampers dah? The baby. Alah, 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 alah. Look, baby. Oh, la, la, la. Oh, la, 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 la. Nak sleep. La, nak sleep. Shh, shh, jangan bising. Baby nak sleep. Ibu, yeah. Jom pergi. Pergi mana? Apa nama baby? Baby. Okay, Aafiyah? Kakak. Kakak. Allah pandai dah. Hai, ya nak ibu. Ya? Yeah? Okay. Ha? Kakak makan sekejap. Ah, ha, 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 ha. No, don't touch.